Masya Allah, 11 jam dari Singapura ke Istanbul, kemudian dalam sekitar 5 jam dari Istanbul ke sini. Cuaca dia kat sini, walaupun ada matahari, tapi dia 19 darjah Celsius. Jadi rasa sejuk lah. Perjalanan daripada Casablanca ke Rabat makan masa dalam 1 jam. Kat sini ke restoran kita? Look at the restaurant. Hari pun dah semakin malam, dah semakin sejuk. Saya dah tak tahan. Dah makan semua, saya nak balik rehat. Esok kita akan keliling Rabat. Selamat pagi, saya berada di Rabat. Jadi saya nak bawa anda jalan-jalan di Rabat, Morocco. How do you distinguish from the far away that a building is a mosque? Oh, that's true. Usually minarets. Exactly. There's no minaret. Yeah. And that mosque was left without a minaret. Why? Because of that one right there. Menara yang anda lihat di belakang ini adalah Hassan Tower. Tetapi oleh kerana pemimpinnya pada waktu itu dia meninggal, pembinaan masjid ini menjadi terbengkalai. So tempat ni bernama Shell lah. Dia adalah kawasan yang tertua di Rabat. Okay. Just face the camera to this way. Look, there is a dragon tree. Oh yeah. So cool. Ini adalah kawasan masjid sebenarnya. So dulunya masjidnya kecil saja, berbeza dengan masjid yang diorang nak bina yang besar tu. Dan kalau kita lihat di sini dia punya tempat solat ni, mengapa saya dari dulu tak tahu kenapa diorang buat dia punya chamber tu macam gitu. Rupanya untuk membalingkan suara imam agar dia dapat didengari oleh makmum di belakang. Ini adalah palace, Royal Palace di Morocco. Di Morocco ni dia punya raja juga adalah pemimpin agama. Rajanya juga merupakan pemimpin askar. Segala askar yang ada di sini. Cantiknya. Cantik lah, cantik. Have a good day. Kita berangkat daripada Rabat, 4 jam driving sampai di Chefchaouen. Saya nak tunjukkan anda bandar Chefchaouen ni. They call it the Blue City. Saya akan tunjuk anda apa bentuk makanan yang diorang hidangkan kat sini. Dia campur telur dengan daging lembu. Kadang Suji nak rasa benda ni. Makan dia selalu dengan roti. Okay, let's try. Bismillah. Oh, betul-betul lemak. Dia punya daging dia macam cair, masuk je cair. It's very nice. It melts in your mouth. Dalam Blue City ni dia ada satu hotel yang dalamnya cantik sangat. It's like a dream place lah bagi saya. Nama hotel dia Rabat Chefchaouen. Cantik kan hotel dia. Ada 12 bilik di sini di tengah-tengah Blue City. Syukran. Around 20 years. 20 years, Masya Allah. Okey, ini namanya halwa. Manis-manisan daripada tempat bakery ni, nombor 1 di Blue City. Okay, bismillah. Freshly made from the oven. Lembut sih. Dia macam kuih suji. Oh, syukran.
It tastes nice. This is nice. نعمل حلوى جديدة. جديدة. Is it too big? No. Now I'm a Moroccan. They don't take credit card. So semuanya nak kena cash. So this one is how much? 400. This is 400. Okay. Good. Nice, correct. Yeah. Kita nak bergerak ke bandar yang lain daripada Blue City. Saya macam suka sangat tempat ni. Dia macam tempat-tempat yang kita tak percaya dia punya lawa. Orangnya ramai, selalunya pada hujung minggu memang ramai. Jual macam-macam di sini. Jadi kalau anda ingin ke sini, saya nak cadangkan jangan pergi seorang-seorang. Mesti ada teman, kalau boleh ada guide. Takut kita sesat. Pasal apa, dia punya lorong-lorong dalam dia semua kita tak dapat cam. Kalau anda suka, like and share. Lebih ramai lagi yang boleh manfaat daripada video ini. Itu saja dari Sujimi. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain bandar. Dari Morocco, Sujimi ucapkan terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. The artist use only this tool. By hand? By hand, all by memory. Masya Allah. Sujimi beli ni tadi. Saya dah rasa manis dia berdesing.